Ada sukai. Ya, maaf aku sushati. Maaf picture dah agak ada tropod tu maaf edit. Maaf tak aku sushi story hai nak tahu. Yang saya asaan. Asaan yang watch mo. Dan ski. Saya melina guy. Ayun o, sa chair. Get mo. Nali. Andoon o, ayun. Patingin niya. Patingin niya. Yan dun sa'yo. Okay. Happy? Happy? Husky? Hey. Happy? Okay. Sino yan? Si Benten? Patingin niya. Sarap. Benten. Okay.